Bismillahirrahmanirrahim. Kita tadi mana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, tuan-tuan dan uh, sekarang saya nak uh, uh, bagi nak share information eh tentang Uh, pengambilan sayuran dan buah-buahan. Eh, sesairan buah-buahan. Sebelum ni kita cerita tentang uh, antioksidan versus kalori, kan? Uh, lepas tu makanan makanan masam uh, kita tak cerita lagi. Sekarang ni saya nak cerita tentang makanan-makanan yang tinggi potassium, eh. Electrolyte, potassium, tambah sekali dalam buah-buahan dan sayuran hijau lah. Ha, bahan-bahan tertentu dan sayuran-sayuran hijau biasanya potasium tinggi ya. Eh. Okey. Sebab bila orang dah mula sedar tentang kesihatan kan. Eh, jadi uh, pola pemakanan pun mula berubah sebab kecenderungan makanan sihat Uh, yang diwar-warkan, yang diceritakan, digembar-gembur dan juga mengikut uh, kajian-kajian saintifik bahawa kita um, kekurangan serat dalam makanan kita. Eh, iaitu makanan daripada kumpulan sayur-sayuran buah-buahan. Kan? Dan ada juga diet-diet yang uh, khusus seperti diet vegetarian. Uh, vegetarian pun ada ovo vegetarian, lacto vegetarian, ada vegetarian yang rigid eh 100% vegetarian. Okey. Uh, tapi secara umum, orang akan makan sayur dan buah-buahan secara banyak berbanding dengan kalori. Eh? Uh, okay. Okay. Saya nak cerita tentang apa kesan-kesan yang akan berlaku bila kita makan. Kita ambil sayuran secara berlebihan. Eh? Ada, ada orang makan... Uh, dia mengubah makan nasi belaukan sayur dan protein kepada makan sayuran belaukan nasi maksud nasi portion dia sikit sayur tu banyak ha kan okey lepas tu makan pula buah-buahan yang tinggi potassium eh buah kurma buah pisang buah temikai uh, labu eh uh, biji labu daun moringa pun sangat dia moringa paling tinggi potassium beberapa kali ganda daripada pisang tak silap saya 3 ke 5 kali 5 kali ganda eh potassium okey bila kita cerita potassium pasangan dia adalah sodium potassium bila kita makan diserap dalam darah dan memasuki dalam sel eh melalui pam uh, yang meng menggunakan tenaga ATP, aktif, eh? aktif proses, aktif absorption, aktif transport. Magnesium dalam darah nak masuk dalam sel perlu di pump uh, menggunakan tenaga ATP. Eh? Dan di sini diperlukan satu lagi elektrolit mineral iaitu magnesium. Fungsi magnesium untuk mengepam atau membawa masuk, eh? membawa masuk. Uh, potassium, potassium ni kalium lah eh. bahasa istilah sains yeah? dia. kalium eh, potassium Istilah dia K. Eh? Ion kalsium, kalium. Bukan kalsium kalium. Eh? Potassium ialah kal kalium. Eh? So, dia masuk dalam sel. So, potassium akan berkonsentrasi di dalam sel. Manakala sodium akan duduk berkonsentrasi di luar sel. Dalam sel, luar sel. Eh? Jadi, environment tubuh kita secara umum terbagi kepada dalam sel, luar sel. Untuk apa? Untuk menyeimbangkan. Uh, fluid, uh, fluid. cecair eh? keseimbangan cecair dalam tubuh kita antara sel uh, dalam sel dan luar sel uh, dikawal atau dipengaruhi oleh ion-ion uh, uh, potassium dan sodium eh? sodium di luar sel, potassium dalam sel dan di sini bermainnya uh, memainkan peranan yang besar oleh magnesium, eh? pump potassium dalam sel Okey. Apa yang berlaku? Eh. Jadi badan kita ni memang dah dicipta oleh Allah Taala. Uh, dia akan auto regulate. Uh, mas, uh, atau kita panggil dalam bahasa sainsnya ialah homeostasis. Homeostasis ni maksudnya badan kita akan cuba menyeimbangkan uh, parameter-parameter, keadaan-keadaan dan juga termasuk dalam hal potassium sodium ni di mana homeostasis uh, tekanan bendalir, tekanan cecair uh, antara dalam sel dan luar sel, tekanan osmosis eh, uh, bergantung kepada uh, elektrolit. Uh, elektrolit yang utama inilah dia potassium dan sodium eh. dipanggil uh, mega elements eh, uh, mineral kita yang utama dalam tubuh kita. Okey. Jadi bila kita um, potassium ini secara teori ya, secara teori uh, dari segi uh, sains kimia atau uh, ataupun bio kimia Eh. Ya. Bila uh, potassium tinggi di dalam sel, mana kita ambil makan potassium tinggi lah. so potassium akan uh, concentrate dalam sel. Jadi cecair akan mula memasuki sel. Bila sodium tinggi, kita ambil garam tinggi, maka sodium tinggi di luar sel. Dia duduk luar sel, eh. ingat. Sodium luar sel, potassium dalam sel. potassium tinggi, cecair akan uh, masuk bersama potasium dalam sel. Kan? Sodium tinggi, cecair akan keluar sel. Eh, keluar sel untuk seimbangkan tekanan osmosis antara dalam dan luar sel. Okay, faham eh? Itu konsep dia. Okey, bila kita ambil garam lebih, berlebihan, eh. Dalam hal ni garam yang pure garam, eh, garam putih, garam halus yang putih itu, sodium chloride 99.99% sodium chloride, eh. Ada sedikit kalau commercial. Tak ada elemen lain, eh. Hampir tak ada elemen lain. So, a uh, maksudnya cecair akan bertambah di dalam uh, di luar sel. Dalam keadaan luar sel, di persekitaran luar sel tubuh kita, cecair akan keluar sel. Apa akan impak dia terjadi kepada tubuh kita? Maka uh, cecair plasma kita, eh, bendalir plasma kita akan meningkat volume. Eh, meningkat volume. Jadi, bila volume darah meningkat, cecair darah lah maksudnya. Eh, sistem pengangkutan utama kita adalah darah. Jadi maksudnya cecair dalam plasma darah kita, saluran darah kita tu arteri akan meningkat. Ini akan memberikan tekanan, tekanan. So meningkatkan tekanan darah. Ya, ha, sebab tu doktor uh, apa ni akan nasihatkan para pesakit darah tinggi. Even pada a uh, sarah umum public pun dinasihatkan kurangkan pengambilan garam sebab takut naik tekanan darah. Inilah sebabnya bukan dia menyebabkan garam menyebabkan darah jadi pekat lepas tu tekanan naik bukan tapi garam berlebihan akan menyebabkan volume cecair dalam pembuluh darah salur darah dan plasma darah tu sendiri akan meningkat bila dia meningkat maka tekanan pun meningkatlah kan ini kita belajar fizik volume meningkat eh volume cecair meningkat aa uh sedangkan volume bekas uh, maintain hampir sama, maka tekanan akan meningkat. Ha, ini secara uh, fizik, eh. kita belajar dulu kan. V1 M1 sama dengan V2 M2 kan. Ha, uh, ingat kan, eh? formula tu. Masa belajar fizik dulu eh. So, uh, berlakulah peningkatan tekanan di dalam darah pun tak baik juga kan kalau berlebihan. Uh, jadi nanti akan menyebabkan gangguan fungsi jantung. Orang-orang lain jugalah Buah pinggang kan Paru eh ha. So uh, Tak bagus Juga benda cecair di dalam uh, Mata kita kan uh, uh, Boleh uh, uh, Mengubah eh Mengubah parameter tekanan Dan isi padu eh? uh. Kita tak mahu juga begitu kan uh. Okay Saya nak tekankan di sini um, Bahawa say Sayuran bambuan pun Kita tak boleh ambil overdose dan bukanlah kita ambil sayuran tertentu dalam masa jangka, jam jangka masa yang panjang. Hari-hari makan sayur bayam aja Tak boleh. Hari-hari makan sayur kangkung saja. Tak boleh. Hari-hari makan buah labu aja Pun tak boleh. Labu pun tinggi potasium. saya bagi contoh ini adalah antara sayur-sayuran. Jenis-jenis sayuran yang tinggi potasium. Eh. moringa, moringa pun tak boleh berlebihan eh. Dia ada kesan sampingan. Sebab kandungan potasium juga. Uh, eh potassium tinggi magnesium pun sangat tinggi eh vitamin C lagi kan alright bila kita makan sayur-sayuran dan buah-buahan berlebihan maka dia berlaku sebaliknya daripada sodium yang tadi kalau kita makan garam cecair kan keluar sel masuk dalam darah eh jadi a uh, jisim mass eh mass darah kita meningkat disebabkan cecair keluar dan meningkatkan tekanan darah. Sekarang potasium tinggi dalam sel, jadi cecair masuk dalam sel. Bila cecair masuk dalam sel, apa jadi tekanan darah kita? Tekanan darah kita akan menurun. Eh? Bila mes cecair di dalam saluran darah kita bekas saluran darah kita ber, berkurangan sebab masuk dalam sel tadi. Eh? Ha, ini uh, dari segi homeostasis tekanan osmosis cecair benda lain. Eh? Ha dari segi sains begitu eh. So apa yang berlaku ialah tekanan kita mula rendah sedikit. Tapi kalau kita pergi doktor mungkin tak berapa ketara lah kan. Eh? Sedikit sajalah perbezaannya. Mungkin dalam 100 bawah atas 100 bawah 60 atas uh, 90 bawah 60 ataupun 50 lebih 58 7 kan uh, kalau ikut uh, dari segi normal range tekanan tu masih dalam range normal kan 90-120 uh, range normal bawah pun dalam uh, berapa eh? 55 ke 75 ke 60 ke 75 macam tu range normal so kalau uh, kurang sikit tu masih di ke di batas bawah uh, aras normal eh. Uh, range normal julat yang normal Okay. tapi dia sudah memberi simptom pada tubuh kita. Apa kan kita rasa? Pertama sekali. Eh? Pertama sekali, bila tekanan kita mula turun. Um, bila kita keadaan berdiri, terutama sekali berdirilah. Cecair tak boleh sampai. Cecair maksud darah. Eh? Bekalan darah tak boleh sampai ke atas. Mana jantung dan otak kita tak sampai dengan uh, cukup. Secukupnya. Tak cukup eh. Uh, tak cukup. Sebab tekanan dah rendah cecair cair dah rendah Walaupun uh, saluran cuba mengecut Sebab tekanan dah rendah eh ha, Dah mula rendah Jadi kita dah mula rasa macam Dizzy Macam tak sepapa stabil lah eh? Macam nak melayang gitu Kan Ah, ha, Lepas tu dia akan rasa Dada rasa macam tak selesa Ah, ha, Denyutan jantung pun makin slow Perlahan eh Perlahan Haa ini ada kaitan dengan potasium dia uh, bila kita makan makan sayur, sayuran hijau eh, sayuran buah-buahan yang tinggi potasium, biasanya tinggi magnesium juga. Uh, dia akan merelakskan otot-otot otot-otot licin otot-otot uh, bulat uh, di sekitar pembuluh darah arteri. Eh, uh, dia relax. So dia tak mau nak mengecut uh, dengan optimal. Jadi Uh, bila ber berlaku sedemikian uh, walaupun uh, kita ada autonomic nervous system yang mengawal uh, pengencetan otot-otot luar kawalan ni otot-otot a uh, panggil otot bulat eh otot licin. eh ha? uh, dia ada dua jenis otot otot rangka otot rangka yang menggerakkan tangan kaki kan ni tengkorak uh, ni otot rangka tapi otot bulat ni otot yang di luar kawalan kita Dikawal oleh sistem saraf autonomic Autonomous nervous system okay. So dia cuba mengecut tetapi tak boleh eh? Sebab kekurangan uh, Sebab tinggi kandungan potassium Magnesium, magnesium tinggi akan merelaxkan uh, Apa tu Saluran darah uh. okay. Dan denyut jantung pun akan slow sikit So macam mana darah nak sampai ke atas Ah ha, Ini kesan pertama Kita akan kena Kita akan rasa Dan badan rasa lemah je Kan lemah Tak aktif lah Lemah Dia bukan letih ha? Macam lemah Tak larat ha? Bukan mengantuk ha? Dia lemah Lemah sebab Tak cukup oksigen Kepada otak Dan kepada jantung Kan Ha, begitu. so macam mana kita nak atasi benda ni Ah, ha, Kan So kita stop lah Makan sesuatu buah-buahan eh, Stop Kita ambil kalori Kalori pada karbohidrat Terutama sekali karbohidrat simple Simple karbohidrat itu gula eh, Gula perang lah ha, Kita selalu syokkan gula perang eh. Ataupun madu yang manis Jangan madu yang masam Madu yang manis ha. Kemudian lemak ha, Lemak yang senang dihazam Diserap Butter Santan ha, eh, Santan Okey, minyak kelapa dara pun boleh tapi pun tak boleh berlebihan eh. Ha. tak boleh berlebihan kita akan rasa lemah juga. Ha. itu kaitan dengan antioksiden. Ha. saya dah cerita dalam satu sesi bila antioksiden berlebihan dalam badan kita pun akan rasa lemah juga. Ha. Ini kaitan dalam um, uh, apa ni? Fungsi mitokondria membakar kalori eh. Bila antioksiden berlebihan, ha. maka pembakaran kalori kita menjadi dia affected. Faktor uh, factor. Ini semua sistem homeostasis ya, eh, lambang lain so, kita kena bagi input-input uh, yang betul dalam dos yang betul. Uh, eh, begitu. Kita tak bolehlah ambil secara berlebihan secara berterusan setiap hari. Sebab tu kita, para pakar nutritionist, pemakanan menasihatkan kita dan doktor juga eh, menasihatkan kita supaya pelbagaikan jenis makanan kita setiap hari ya. Eh? Ah, ha, diet kita kena kena pelbagai supaya kita seimbang lah. Ha, ah, ni lah deh seimbang eh? eh. Dari segi mineral, elektrolit, eh? sodium, potassium, antioksidan, kalori, semua ni kena ada uh, cukup dan seimbang. Ha, ah, bukanlah seimbang kita nak kira berapa gram pun tak perlu. Cukup dengan per kita pelbagai dan kita makan ikut sunnah lah. Makan bila? Ah, bila lapar kita makan Ha, semertikkan insya kan ha. dan kita elakkan makan-makanan yang boleh memblok ataupun um, mengganggu Metabolisma ha, mengganggu atau blok metabolic pathway kita eh ha? yang boleh uh, attach reseptor yang boleh uh, down regulate atau mengganggu gene expression ha, gene expression ni satu satu cita khas eh gene expression ialah Uh, fungsi tubuh kita uh, untuk menghasilkan molekul protein yang berfungsi eh? molekul protein yang mengawal mengawal signal lingkup enzim eh? oh, untuk glutathione itu untuk fungsi detoksifikasi so banyak eh? Uh, banyak lambatan kita uh, memerlukan molekul-molekul protein Structural dan functional kan? So Kita nak antidote Potensi berlebihan akibat mengambil sayuran berlebihan. Ha, eh, berlebihan. Banyak orang saya dah jumpa eh, bila menghadapi masalah kesihatan atau penyakit-penyakit tertentu, maka dia akan cuba ambil sayur-sayuran berlebihan. Eh. Sayur, buah, sayur, buah. Sampai satu tahap nanti, Mula dia improve dia selesa eh. Gula turun, tekanan yang tinggi jadi turun, kolesterol turun eh. Cantik sampai normal stable kan. Ha. Dan orang yang ada gastrik pun selesa keradangan-keradangan Selesa eczema ataupun alahan pun akan akan menurun Akan stabilize maknanya boleh reverse eh? Tapi sampai tu tahap kita teruskan lagi Dia akan menyebabkan kita mengalami simptom-simptom overdose sayur ha. sayuran dan beban tersebut Akibat potassium eh? Potassium dan magnesium tadi eh? Berlebihan ha. So, antidote dia dengan garam. Makanlah garam laut ataupun garam bukit. Eh? Sodiumnya tinggi. Jadi, kita kembalikan balik homeostasis cecair eh, di dalam badan kita. Jadi, bila kita makan garam, lebih sikitlah makan garam. So, cecair dalam sel tadi akan keluar dan akan stabilize tekanan balik. Ah ha, Itu konsep dia. Eh? Kita makan garam. Makan garam secubit eh? Ataupun suku sudu teh 1.5 sudu teh Minum boncolam air ya, ha, Begitu Ataupun Saya satu amat Selalu amat sebelum makan tengah hari Dan makan malam Cicah kan jari manis Cicah garam bukit pink Atau garam laut Celtic salt Natural uh, Sea salt eh? Yang bersih ya, eh? Yang bersih Yang Tidak ada kontaminan percuma-percuma heavy metal semua So Makan begitu eh? ah uh, begitu, begitu sebelum makan sebelum makan semasa tengah makan pun saya amal juga uh, so makanan kita tak berapa masin uh, sebab ada yang tak suka masin sangat so makan garam eh insyaallah tekanan tak tinggi tak naik eh sebab garam asli dia mengandungi berpuluh bahan elemen mineral ah uh, dia tak sama dengan garam uh, sodium Chloride 100% tu atau 99.99% .99%, tak sama eh. Okay. Indah. Itu pun tak boleh berlebihan juga eh. Walaupun garam alami, garam bukit eh. So kita makan sampai kita rasa selesa eh. Dia akan uh, bring tu keseimbangan Homestasis tubuh kita, cecair kita akan seimbang balik Lepas tu kita kena makan gula Garam dan gula Gula uh, gula perang eh. Tujuannya apa? Jangan Sebab badan juga. kita dah lemah Jadi kita, jadi kita kena bekalkan gula Gula adalah pencetus ha, pencetus tenaga yang paling cepat paling efisien paling uh, paling senang eh, sel kita nak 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 digest dan absorb terus ha, kan okay. dan boleh digunakan oleh sel eh, sebab penyerapan garam garam sodium dalam darah kita pun memerlukan ATP tenaga so kita makan gula Ha, secepat dapat digunakan oleh tubuh untuk Uh, penyerapan garam. Uh, dan garam juga diperlukan dalam proses penyerapan gula dalam sel. Oh, dia saling berkait mengait eh. Begitu. So akan dapat manfaat yang optimal untuk kita. Baru kita akan rasa penat sikit, sejuk-sejuk tapak kaki, tangan kita mula reda, kan? Uh, dan dada tak selesa, pening-pening semua akan lega eh. Uh, so antidot dia uh, dengan garam garam alami dan gula eh gula ataupun madu pun boleh tapi kalau makanan ataupun buah-buahan manis boleh juga tapi kalau biasanya orang yang hendak mengalami potasium yang berlebihan ni eh, berpanjangan berbulan-bulan eh dia ambil sebab dalam buah kurma pun tinggi potasium eh ha. Ha, dia memang tinggi gula tapi potasium tinggi ya jadi uh, akan uh, terus potassium tadi masuk dalam sel. Jadi menambah teruk lagi kan. Dia tidak a uh, menyelesaikan masalah uh, potassium berlebihan dalam sel kita. Eh potassium uh, kurma uh, molasses, molasses penting potassium. Uh, jadi kena makan gula perang. Ah, uh, gula perang dia dah refine physically. Jadi uh, kandungan potassium dia sangat rendah. Uh, kalau gula putih memang tak langsung lah tapi kita tak syorlah gula putih kan dia tak ada manfaat langsung kan. Ha uh. Eh, tapi sebenarnya kalau orang yang keadaan Potassium tinggi ni boleh eh, makan gula putih. Ha, dia perlukan tenaga. Dia tak perlu dah Potassium ha, dia tak perlu sangat dah. Ha, eh. So, makan gula perang dan juga garam. Eh, itu dia punya ubat. Dan juga butter. Ha, butter eh. Itu pun bagi tenaga. Ini semua akan stabilize balik sistem tubuh dia. Kemudian dia kena makan lamb. Lamb, daging kambing lamb eh. Bibiri, anak bibiri. Uh, dan lemak-lemak dah sekali makan. Ah uh, ini akan cepatkan stabilize balik sistem tubuh kita eh. Okey, garam. Garam alami. Uh, gula, gula perang. Saya suka syorkan gula perang CSR atau gula organik lagi bagus, bebas uh, racun pestisida, herbicide, glyphosate semua kan. Ada garam uh, gula perang CSR yang dah properly refined secara fizikal eh. Ah uh, jadi dah kurang mineral dia. Kurang eh, kurang. So, uh, ini akan membantu. Jangan ambil molasses eh. Molasses tinggi, potasium, kurma, pisang, temikai, semua buah-buahan ni tinggi. Bila keadaan berlaku begini, kita tak boleh ambil potasium lagi. Buah-buahan dan sayuran lah. Eh? Semua buah-buahan memang tinggi potasium. Tapi, buah-buahan yang paling tinggi potasium, itulah dia. Kurma, pisang, buah labu, biji labu, kekacang-kekacang, kan? Kekacang -kekacang, kan? um, uh, molasses juga eh uh, molasses sebab gula tebu itu pun tinggi potasium eh uh, gitu okey dan juga makanan masam tak boleh makan eh, bila kita dah ambil sayuran bau buah berlebihan dan kita dah rasa simptom-simptom uh, adverse kita rasa lemah dizzy kan uh, ada setengah tu anxiety lah macam-macam lah eh uh, dan ada pernafasan tak berapa selesa sebab darah tak sampai ke atas mana ke oh. ke jantunan ke otak eh. sedikit saja tak teruk eh tak teruk ha, begitu so beginilah caranya eh ha, beginilah caranya kita nak antidot berlebihan makan sayur dan buah-buahan eh. bagi orang yang um, tersalah diet eh diet tak seimbang ha. dia nak nak baik dia makan sayur buah sayur buah sayur buah eh. pagi petang siang malam pagi petang siang malam orang makan Uh, satu hidangan, dua hidangan itu pun sikit kan? Uh, kalori yang lebih kan? Sayuran buah-buahan sedikitlah. Ini kalori sikit sayuran buah-buahan. Oh, memang doktor akan nasihatkan begitu bagi orang kecil menengah tinggi. Memang bagus. Tapi sampai setahap bila dah uh, stabil gula atau tekanan darah kolesterol kita kena kurangkan kurangkan dan kita kena elakkan sebenarnya adalah apa dia itu dia aditif bahan kimia sintetik dalam makanan dan juga fatty chemicals iaitu lemak dan minyak jahat bahan pewarna bahan perasa tiruan pemanis tiruan ini emulsifier ini kena jaga betul ini yang kena elak orang sihat atau orang sakit sakit apa pun lemak jahat minyak jahat makanan bergoreng deep fried minyak masak RBD pewarna perasa pemanis tiruan eh ini yang kita nak jaga sistem badan kita berjalan dengan lancar. Biochemical pathway kita berjalan dengan uh, lancar. Eh? Highway eh. Badan kita macam highway jalan eh. Uh, makanan yang kita makan, nutrien yang kita serap tu, eh? highway daripada mulut sampai ke perut, usus kecil, lepas tu serap ke dalam darah, darah hantar ke organ-organ, tisu-tisu, serap dalam sel, pergi ke mitochondria, semua kan, untuk digunakan, uh, di metabolize. Eh, jadi seolah macam highway Kita bayangkan uh, Badan kita highway Untuk menyampaikan nutrien daripada mulut Kepada sel-sel Target terakhirnya eh? Uh, seolah macam highway kan? Jadi Setiap checkpoint tu kan Kita jangan cuba Block checkpoint Setiap uh, Checkpoint tu ada block eh? So kita jangan yes. cuba block dia itulah dia bahan yang block checkpoint tu yang mengganggu metabolik eh ah, mengganggu pengangkutan penyerapan dan juga yang boleh merosakkan mitokondria ini last target kita eh ah, di mana enjin sel kita itu mitokondria akan menggunakan kalori ya eh? ah, karbohidrat lemak dan protein untuk menghasilkan tenaga Jadi, kalau mitokondria rosak kita punya highway dah cantik mitokondria enjin pun rosak Maksudnya, radang lah. Sebabkan makan makanan yang tinggi bahan kimia, eh. Warna perasa tiruan, eh. Pemalas tiruan. Lepas tu, minyak-minyak jahat. Lemak jahat. Makanan uh, bergoreng. Tadi kita dah cerita, eh. Pasal uh, Malaysia uh, the top penyakit diabetes dan jantung. Di Asia. Malaysia top. Nombor satu dan nombor dua. Nombor dua, di Asia. Negara yang pertama paling banyak, eh paling tinggi uh, kadar penyakit diabetes dan jantung nombor satu dan dua uh, kita dah cerita tadi kan so ini uh, ini yang nak kita jaga kan bukannya dengan cara kita ambil makanan menggoreng minyak masak RBD eh, tumis dengan minyak masak RBD lepas tu kita makan uh, kimia kata apa warna sisi sirap semua kan minuman-minuman uh, yang ada pewarna kan eh, perasa tiruan kan eh? Uh, lepas tu 3 in 1 lepas tu kita makan sayur dengan buah uh, tak jadi kita punya badan ni dia satu package bukan kita buat satu perkara tinggal satu perkara kita nak uh, ikut selera kita makan sedap warna perasa ni sedap kan lepas tu kita nak counter balik dengan dia kita makan sayur dengan buah banyak kan makan suplemen makan herba kan Ya, tapo, kau, kawan, nak makan nak detox balik, makan sayur buah ha? makan lemon, makan cuka, makan buah delima. Itu yang jadi adverse. Ha, badan kita mula Sengit, tak balance, ya. Sebab cara pengamalan makanan dan juga terapi diet kita, cara rawatan kita tidak mengikut konsep yang asal, ya. Keseimbangan itu penting, holistik dan seimbang, ya. Eh? Ha, saya selalu tekankan Diet Whole foods Alami Seimbang Bebas kimia ha? Bebas kimia sintetik lah Dan juga kalau boleh GMO Bebas GMO Memang kena eh Sebab makanan GMO Tinggi kandungan glyphosate, ah, ha, Begitu glyphosate racun rumput, uh, Rumpai tu eh? Ha? Ha, ini pun yang mengganggu lagi sel -sel. So banyak benda Banyak benda pencemaran-pencemaran Zaman sekarang ni pencemaran di luar, air, udara tanah semua dah masuk, rantai makan semua masuk dan semua merosakkan sel-sel kita ha, jadi kita cuba kurangkan, minimumkan tapi bukanlah caranya kita makan sayur memang berlebihan pula ha, itu akan create satu ketidakseimbangan pada homeostasis tubuh kita ha, begitu so, setiap perkara memang ada dia punya dos dan dia punya kadar uh, kita jangan melebihi kadar ni eh uh, begitu eh so semoga ada uh, mendapat manfaat lah ha, huh, perkara ni sebab saya tengok ramai orang kena benda ni tau oh ramai sangat yang kena yang cuba uh, rawat sendiri menggunakan uh, rawatan alami ataupun join group-group mana buat diet yang Uh, melampau-lampau ekstrim tak boleh makan gula tak boleh makan kolesterol tak boleh makan lemak tapi goreng makan minyak RBD makan ha, roti canai makan ha, kan ha. menjerin makan kan ha. dia jaga gula gluten susu daging kolesterol ha, ini jadi mudarat tak betul eh cara diet yang tak betul tak sihat ha, kita ikut cara sunnah eh cara sunnah dalam kitab ha, itu yang tepat diet yang tepat eh bukannya huh? begini begini uh, kan diet yang rigid yang ekstrim eh uh, tak makan daging langsung tak makan susu uh, kata ada ni lah ni tak tak eh macam gitu eh karbohidrat tak makan uh, diet tinggi protein dan lemak tak betul eh tak sesuai dengan tubuh kita kita ni bukan uh, harimau ma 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 haiwan daging ataupun kita bukan lembu atau kambing ada empat lembu empat perut yang boleh digestkan cellulose fiber tu Dia serap jadi tenaga kita tak boleh kita keluar ha soluble fiber prebiotic tu pun kita tak boleh guna itu digunakan oleh bakteria baik dalam usus besar kolon kita ha eh ha dah nak habis dah 30 minit Okay, semoga bermanfaat insyaallah kalau dapat manfaat um, bolehlah subscribe like dan komen eh insyaallah supaya semua dapat manfaat assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh